pada malam ini bertindak atas maklumat op noda sepasukan anggota pegawai dan anggota JSJ Kuala Lumpur yang terdiri daripada 18 pegawai dan anggota yang diketuai oleh DSP Anaf, pegawai turus D7. Pihak kita telah membuat sebuan di sebuah pusat hiburan di Jalan Bukit Bintang, di mana pemeriksaan di pusat hiburan ini kita dapati terdapat pelayan-pelayan warga negara asing yang telah bekerja sebagai pelayan yang mana melayan pelanggan-pelanggan yang datang ke pusat hiburan ini. Jadi kita telah menahan satu orang penjaga yang berusia 49 tahun, satu lelaki Cina, dan bagi pelayan-pelayan tu kita dapati seramai 60 orang yang mana terdiri daripada 52 warga negara Thailand dan 7 warga negara Vietnam dan satu daripada warga negara Laos yang mana berusia lingkungan 19 tahun sehingga 33 tahun. Di samping itu kita juga menahan pekerja lelaki warga negara asing yang terdiri daripada 3 orang warga negara asing, daripada dua lelaki Vietnam dan satu lelaki Bangladesh. Jadi keseluruhan tangkapan seramai 64 orang. Ya, kita dapati pusat hiburan ini kita daripada maklumat orang awam yang mana telah menggajikan ataupun pengusaha pusat hiburan ini menggajikan kerja-kerja warga negara asing untuk melayan pelanggan-pelanggan yang datang ke sini. Jadi kita dapati pelayan-pelayan ini di mana pengunjung-pengunjung yang datang ke sini boleh memberi tip ataupun melayan ataupun modus operandi dia orang ni. Pelayan-pelayan ni diberi tip ataupun diberi kalungan bunga antara selepang ataupun selepang yang mana kita nilai dia lebih kurang RM100 hingga ke RM5,000. Dan itu adalah untuk menarik perhatian customer-customer yang datang ni, di mana pelayan-pelayan warga negara asing ni semuanya adalah mempunyai pasport dan juga mempunyai tema. Tema kita lihat dari sini, tema ni semua warna putih apa semua, tuan-tuan lihat apa semua. Dan yang datang pun pengunjung-pengunjung pun semua berpakaian yang warna putih. Maknanya ada satu satu majlis yang diadakan pada malam ini.